ahli politik pembangkang hari ini ditawarkan ruang bekerjasama dengan kerajaan untuk menangani pandemik COVID-19 yang masih membelenggu negara. Menurut Perdana Menteri, kerajaan menawarkan kerjasama itu melalui penyertaan dalam Majlis Pemulihan Negara dan jawatan kuasa khas menangani COVID-19. Kata Ismail Sabri Yaakob, ia selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong yang mahu semua pihak melupakan perbezaan demi mencapai kesejahteraan dan kebajikan rakyat. Kesemua pihak sepatutnya sedia bekerja dalam satu pasukan demi mengharmonikan semula suasana. Dalam erti kata lain, kita perlu mendakap erat prinsip kebersamaan, katanya dalam ucapan rasmi pertamanya sebagai Perdana Menteri petang ini.